와, 그렇죠. 띠래. 하이단. 땅, 이래. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menuju ke pusat sains negara. Haji bawa budak ni. Jalan. Ini first time aku, first time datang sini. Kita tengok dalam dia ada apa. Orang ramai, parking penuh. Parking penuh. Paksa parking belakang sana. Jom. Seluruh-seluruh air dah jatuh nanti. Sain. Ini beli apa ni? Bayar masuk dewasa RM6. Masuk semua. Masuk semua? Beli debit. Oh. RM6 tapi dinosaur RM15 kita. Budak-budak. RM15. Bayar. Maira percuma lah kan? Enggak. Ini 6 tahun ke bawah percuma ni. Aira percuma. Ni yang kenapa yang ni nama ni ni lah. Ini lain-lain. Oh. Kau tak nak masuk dinosaur. Masuk ni. Oscura ni nombor basket. Haa, jom. Ikut lah. Ini pun dengan Oscura. Budio lain. Budio lain. Haa, jom. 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 So. Kemal. Jom. Kemal. Jom, Aidan yang pegang. Kemal. Yang pegang. Okey guys, kita orang dah masuk dalam. Ni lah dalam dia. Podium. Ramai, agak ramai dalam dia. Nampak apa ni? Ini tempat apa ni? Tempat apa? Nak? Dia nak ya. Dia untuk apa? Ha? Tengah ke infinity ke? Oh, ya ke? Nampak aku ke? Nampak. Lagi? Eh, nampak ke? Ada nampak ke? Nampak apa pun. Apa ni? Nampak apa ni? Angin. Ha? Angin kuat kan? Mana Aidan? Mana saya? Aidan, jom. Jom. Kita tengok sana. Jom.
Jom. Jom. Jom. Buat apa tu? Kan dia omel apa? Dia tengok sana ada apa? Aidan, masuk sini, sini. Jom. Hutan hujan Malaysia. Angkut situ. Aidan, ni Aidan.
Ini Aiden. Di sini. Adik buat? Eh? Adik? Okey dah. Jom masuk dalam. Di sana. Okay.
Ini. Ini. Ada sini sini. Ada. Ini sini sini. Ada. Dan, ni. Wow. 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 Dan. Ya. Wow. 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 Ini bilik apa ni? 3D ya. Jom sini. Jom masuk. Aidan, sini masuk. Jom. Nak luncur tu. Luncur. Adik nak luncur tu dek. Adik. Nak luncur eh. Jom tengok sana. Adik ni nak pergi. Di belah sana Adam. Pusing sana. Ini sana. Ini sana. Aidan. Pusing sana, pusing sana. Ha. Pan. Pusing sana dek, pusing sana. Thank you.
ikan. Pilih ikan. Ha? Jadi kita keluarlah, tengoklah. Jom, jom, jom. Aidan, jom. Jom. Aidan nak main gelongsor lagi tak? Jom gelongsor lagi. Gelongsor lagi. Sana. Sini, sini, sini. Jom, jom, jom. Di atas. Wow. Dek. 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 Sini lah. Ni. Jom. Aidan. Nanti dulu sekejap. Sini ada, sini. Oh. Ikan nyesok. Kan gambar kita pun ada dulu. Tak mari duduk sini ah, duduk sini ah. Tak nak, tak nak. Dek, dek, tak mari. Ini soy ni. Tak mau kita duduk, duduk, duduk. Adik, adik. Adik, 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 tak mau. Jom. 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 Tak balik, dek. Wow, dia nasur. Jom. Sana, sana, Aidan. Sini, sini. Aidan, jom. Oh,
dia sound. Wah, oh, dia sound. Tirek. Aidan. Tang gitu. Don't touch. Saya. Dengan tulang. Tak, tirai. Kau tekan ni je, tekan ni. Aiden. Wah, besar. Wah. Wah, besar juga ni. Macam T-Rex tu. Wah. Okey lah. Berapa ringgit? Nak ni lah. Semua kita, semua tempat 76. Oh, semua? Ini binatang apa ni? Tak pernah nak lihat apa ni? Tu, tadi tulis. Ya. Aidan. Ni besar juga ni apa nama ni? Jom kita tengok sini Aidan. Lembut. Lembut. Wow. Wow.
memang dinosaur. Kurang betul ke cuma tipu? Tak. Tipu je kot. Mana ada duit. Tipu apa dia letak dalam tu? Nah, kalau letak ke luar, habis lah. Tengkorak dan... Maidan. Habis dah. Tak ada apa dah. Alam dinosaur, alam dinosaur. Jom, nak keluar. Okay guys, aku rasa video sampai di sini sahaja untuk kali ni. So, kalau korang nak pergi sini, nak bawa anak-anak tu, memang kata sesuai lah tempat ni. Tempat dia memang agak luas. So, aku separuh hari, daripada pagi sampai ke tengah hari pun dah penat lah. Nak pusing tempat ni. So, aku ambil yang untuk full ni. Untuk dua dewasa 71 lah. Kanak-kanak percuma. Untuk semua pameran lah. Semua boleh masuk 71. So far boleh lah. Untuk bawa budak-budak kan. Budak-budak nak apa, nak bagi dia yang tengok-tengok benda macam ni lah. Sign ni kan. Tapi kalau untuk dewasa tak ada lah apa yang best sangat. Cuma kalau untuk budak-budak tu okey lah. Untuk dia orang apa, tengok-tengok, explore kan. Okay, aku rasa cukup sampai sini saja. Okey, assalamualaikum, bye bye. Pagi tadi tak ramai sangat. Ini dah tengah hari ya. Ramai-ramai, jom.